Wah, tengok tu. Kali ni, Eddie nak tunjukkan resepi kek coklat moist yang paling Eddie suka buat sekarang ni. Dia punya sedap dengan lembap, tak boleh bawa bincang. Korang tak perlukan sebarang coklat ganache ataupun coklat icing. Tak sampai 1 jam dah siap dah. Wajib try resepi ni. Confirm korang suka. Okay, jangan lupa untuk panaskan oven kita. Mula sekali kita sediakan kita punya butter dulu. Maaf lah, cairlah sikit sebab panas no. Seeloknya pada suhu bilik lah. Tapi tak apa. Seterusnya masukkan kita punya gula kastor. Dan kemudian kita pukulkan dia. Bila dia dah macam kembang dan kuning cair sikit, boleh berhenti. Dan sekarang ni kita akan masukkan telur ayam. Telur ayam ni selalunya Ellie beli grade B je. Bila dah sebatir elok, bolehlah kita masukkan bahan kering kita pula. Masukkan tepung. Ellie pakai tepung gandum biasa je. Serbuk koko. Sedikit baking paper. Baking paper pula dah. Baking powder. Hai, sasul. Secubit garam untuk bagi dia naik rasa sikit. Dan lepas tu pukul lah. Nampak tu dah nak siap dah kita punya kek kita ni. Seeloknya korang ayak lah dulu bahan kering ni. Tapi sebab Ellie malas, Ellie nak cepat. Macam ni pun boleh. Jangan lupa untuk scrape kan yang belah-belah tepi tu, yang ada tepung-tepung tu kan. Dan seterusnya kita akan masukkan sedikit air. Nak pakai mixer pun boleh, tapi Ellie takut mercik. Jadi Ellie pakai apa ni? Pemukul ni je lah. Nampak tu lama-lama tu bila kita dah pukulkan dia. Smooth je nampak gitu. So dah ready untuk tuangkan dekat dalam bekas kita. Untuk saiz pan ni, Ellie pakai 25cm darab 14cm. Berapa inci? Nantilah Ellie tulis dalam subtitle ya. Ketuk-ketukkan dia sikit supaya tak ada udara dekat dalam tu. Dan sekarang ni kita akan bakarkan dia pada suhu 175 darjah Celsius selama 30 ke 45 minit. Tengoklah oven korang macam mana. Pastikan jangan terlebih masak pula kek tu. Alright, so kek kita pun dah siap dah. Last kali Ellie bakingkan dia selama 45 minit. Okay, nampak macam dah elok dah. Cucukkan dia, nak pastikan betul-betul masak. Okay, nampak clear macam tu. Kira okey lah. Ni jangan tutup lagi Biar je dulu dia on lagi. Nampak tu kita punya coklat kek kita. Lembut je weh. Jadi, kek kita ni tak selesai lagi ni. Kita nak terbalikkan dia dulu. Dan pastikan korang terbalikkan dia ke atas bekas yang boleh masuk balik dekat dalam oven tu. Ellie tak ada sebarang pinggan besi ataupun pinggan yang boleh masuk oven. Jadi Ellie akan pakai kita punya baking pan ni. Ellie akan terbalikkan dia. Asalkan muat elok lah. Ni okey. Part ni lah yang selalu nervous sangat sebab panas kan. Lepas tu takut kek tu melekat. Alah, menari-nari pula kau. Okey. Nervous nak angkat ni. Cantik je nampak tu masak dengan elok. Tak apa yang crack-crack tu tak apa. Yang tu daripada kertas tu. Tadi Ellie tak bentangkan dengan elok. Tolakkan sikit bagi ke tengah elok. Okay, so dah cantik dah kat kita. Sekarang ni part yang paling kita nak tunggu-tunggu tu. Kita nak letak coklat kita ni. Untuk ni Ellie pakai milk chocolate. Pastikan jangan bagi dia patah. Barulah cantik. Ambilkan coklat kita ni. Dan kita akan letakkan dekat atas kita punya kek ni. Kemudian kita akan masukkan kembali ke dalam oven kita selama 2 ke 3 minit. Tak lama pun, sekejap je. Tak kisah sangat dia punya pan tu besar mana. Asalkan kena muat korang punya coklat bar tu. Yang itu yang penting. Kenalah pastikan korang punya kek tu betul-betul ngam dengan coklat bar tu. Ataupun kek tu besar sikit. Cantiknya. Wah, tengok tu. Cantiknya. Boleh makan terus ni. Bawa keluar daripada oven, okey? Siap dah kita punya kek moist chocolate tambah dengan coklat bar dekat atas ni. Ellie tak tahu lagi nak tak nama apa. Okay lah, tak sabar nak makan ni. Bau dia sedap sangat. Kalau katalah korang boleh bau dekat dalam video ni, mesti lepas tu korang pun macam lapar. Okay lah, Ellie makan dulu ya. Sudah? Yep. Kalau katalah korang suka perisa coklat, wajib cuba. Dia punya coklat kek tu moist gila. Lepas tu dia macam ada crunchy-crunchy sikit. Kan kita selalu kan suka ada macam coklat ganache, topping apa semua.
Fokus. Lepas tu coklat bar kat atas tu dia melting just nice je. Dia macam antara coklat icing dengan coklat ganache macam tu. Yang tu yang buat sedap tu. Sesuai lah kalau kata korang nak buat kek coklat yang instant, yang tak payah nak buat coklat ganache, coklat icing tu, korang letak je coklat bar macam ni, settle. Sedap. Memang sedap. Kalau katalah korang nak hidang kek ni, yelah macam nak buat hidangan ke kan, ataupun korang nak makan dengan sopan sikit kan, tak adalah macam Ellie tadi tu kan. Boleh aja potongkan dia macam ini. Potong dia pelan-pelan lah, janganlah potong dia keras-keras, sebab atas tu dia masih lagi lembut tau. Tu pun ada crack sikit, tak apa. Sedap juga. Ini bukan sponsored by Lin yang dibeli sendiri ni. Nampak tu, punyalah moist dekat dalam tu. Ni dah lepas 1 jam tau. Tetap sedap lagi. Kek pun masih panas-panas lagi. Tengok tu. Betapa lembapnya. Sedap. Sedap. Bila potong ni nampak lagi cantik, lagi presentable. Bila kata orang tengok pun, kau beli mana kek kau ni Jah? Nampak cantik sangat. Lepas tu, sedapnya Jah. Kau beli mana? Kau cerita kat aku, kat mana kau beli? Aku buat sendiri je. Kau beli dengan aku. Cakap macam tu. Buat meniaga pun boleh ni. Selain daripada resepi ni, Ellie ada juga buat beberapa kek coklat. Sebab Ellie memang suka kek coklat kan. Ellie ada buat instant kek coklat. Korang boleh tengok dekat dalam basically. Selain daripada tu, kek instant coklat diet pun ada juga. Untuk yang mana yang nak gluten free, yang nak rendahkan karbo, korang boleh rujuk pada resepi kek coklat instant diet tu. Alright lah. So itu sajalah resepi kali ni. Jangan lupa untuk buat, tag kita orang, dan komen lah dekat bawah apa lagi resepi yang kau nak. Alright, selamat mencuba. Bye bye. Sedap. Sayang ada lekat-lekat ni. Part-part ni yang selalunya yang sedap tu, yang belah-belah bawah tu. Lepas ni nak kena cari lah pinggan besi ke yang boleh masuk dalam oven. Boleh pula rekod resepi ni guna buntut pemanggang oven ni. Marah mak aku. Hai, merajuk ke? Ini tak ada lagi, ini coklat. Nanti kita makan yogurt je. Janganlah marah. Tak marah je.